kereta langgar, terputus kaki, terputus sepotong kaki dia. Bahagian anggota yang terputus dikira sebagai bangkai, tak boleh dimakan. Sebab tu kita bila sembelih binatang, kita kena tunggu sampai dia mati, baru boleh kita potong mana-mana bahagian yang kita nak potong. Kita kena sabar, kena tunggu sampai dia mati sepenuhnya. Lepas tu barulah boleh kita potong. Kalau kita potong dia masih hidup lagi, walaupun hidup tu bukan lagi hidup biasa, tetapi tak, kita kena tunggu, tak boleh. Sebab hadis kata, mana-mana bahagian daripada binatang yang terpotong, terputus, sedangkan dia masih hidup, dia tak kira hidup yang lagu mana, hidup yang biasa ataupun hidup yang sudah hampir mati. Yang penting dia masih hidup, maka bahagian yang terputus dikira sebagai bangkai, tak boleh dimakan. Kecualilah, kecuali kes di mana kalau kita memburu dan katakanlah lembing ke atau anak panah ke, bila kita lepas anak panah kita, dia mati dikira disembelih. Kemudian bila kita lepas senjata ataupun anak panah kita tadi, lembing kita terkena di mana-mana bahagian binatang sehingga terputus, menyebabkan terputus, dan akhirnya binatang itu mati disebabkan oleh senjata yang terkena tadi, bahagian itu masih boleh dimakan. Bahagian itu masih boleh dimakan. Tapi kalau kita guna senjata senapang, tembak, peluru, dia tak dikira sebagai senjata tajam. Kes macam tu kalau terkena mana-mana bahagian terputus sedangkan binatang tadi masih hidup, bahagian yang terputus tak boleh dimakan. Yang lain tu kalau dah dia mati kerana sembelihan, boleh dimakan, tak ada masalah. Kemudian kedudukan bahagian yang terputus tadi dikira najis. Kalaulah binatang tu tadi jika disembelih baru dia dikira halal, maka mana-mana bahagian yang terputus bukan kerana sembelihan dikira najis dan tidak halal. Manakala binatang yang kalau mati tak perlu disembelih, boleh dimakan ataupun halal dimakan, seperti mana belalang. Kita tangkap belalang, terputus kaki dia. Tangkap belalang, terputus kaki. Kaki yang berkenaan masih boleh dimakan, kerana belalang tak perlu disembelih. Tak perlu disembelih, kita boleh makan. Nak makan hidup-hidup pun boleh, nak makan selepas dia mati pun boleh. Ikan, kita tangkap ikan, dapat sekerat saja, sekerat lagi masih hidup, boleh makan. Walaupun sekerat, boleh makan, tak ada masalah. Jadi hidupan air ataupun yang dikategorikan sebagai ikan, tak kira lah ikan laut ke, ikan sungai ke, boleh, tak ada masalah. Walaupun ikan tu mati bukan kerana tindakan kita ataupun disebabkan oleh tindakan kita, dia mati, boleh dimakan, tak ada masalah. Ada pandangan yang mengatakan kalaulah ikan tu mati terapung, dia mati sendiri dalam laut, dia terapung, makruh dimakan. Tapi pandangan tu tidak disokong oleh hujah yang kuat. Baik. Anggota yang terputus daripada binatang yang tak perlu disembelih boleh dimakan, belalang ataupun ikan, yang ni tak ada masalah. Hukum bahagian yang berkenaan dikira halal dan tidak najis. Adapun
anggota kita manusia, anggota kita manusia jika terputus, aksiden ke ataupun memang kencing manis kuat, kena potong kaki, kena potong mana-mana anggota badan kita, bahagian yang dipotong tadi tidak dikira najis. Tidak dikira najis. Kalau bahagian ataupun anggota yang berkenaan daripada bahagian yang anggota besar, kaki ke, kena kerat bawah pada lutut, atas pada lutut, dikira tidak najis. Dan kalau kita nak tanam begitu saja pun boleh, ataupun nak dibalut dengan kain kapan, tak semestinya. Boleh dibalut, boleh tidak dibalut. Dan tak perlu disembahyang. Tak perlu sembahyang. Kalau kita nak basuh, nak cuci, bersih daripada darah-darah yang terkena ataupun dicuci, tak ada masalah, boleh. Ataupun tak mau basuh, boleh dikebumikan begitu saja. Boleh, tak ada masalah. Dia sama seperti mana anggota kecil-kecil. Kita kerat kuku, kuku itu sebahagian daripada badan kita. Tapi bila kita kerat kuku, habislah kuku tadi, jadi bukan lagi sebahagian daripada kita. Begitu juga rambut kita. Tapi kalau kaki kita, dia masih dikira sebahagian daripada kita. Tetapi hukumnya tidak sama seperti mana hukum terhadap satu badan kita manusia. Begitu juga dengan binatang-binatang yang baru dilahirkan. Kalau kita sembelih binatang tu tadi, ibu dia kita sembelih, tiba-tiba sebelum ibu dia mati, anak lahir anak dia. Terkeluar anak dia. Jadi anak tu tak boleh dimakan. Kecuali disembelih semula. Tapi katakanlah bila kita sembelih ibu dia, anak tu tak keluar. Anak masih dalam perut ibu. Dan ibu dia mati sekali dengan anak dia. Masih dalam perut ibu. Boleh dimakan anak tu tadi walaupun tidak disembelih. Tak perlu disembelih. Hanya yang perlu ibu dia saja yang perlu disembelih. Adapun ikan, ada ikan yang beranak. Macam ikan hiu, ikan apa lagi, ikan pari, anjing-anjing laut. Anjing laut tu ikan anjing, seakan-akan anjing, tapi dia dikira ikan. Dia mati, ibu dia mati, anak tu masih dalam perut ibu dia, dan kemudian dia keluar hidup. Tak ada masalah. Hukum dia sama seperti mana hukum ibu dia. Hukum dia sama seperti mana hukum ibu dia. Sama ada ibu dia mati dia baru keluar, ataupun sebelum ibu dia mati dia dah keluar, hukum anak tu tadi sama seperti mana hukum ibu dia. Boleh dimakan tanpa dia perlu disembelih. Tanpa perlu disembelih, kerana dia dikira sebagai ikan. Dalam Al-Quran, Tuhan berfirman, "Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuh." Dihalalkan kepada kamu buru laut, binatang laut, dan makan makanan dia. Dan makan makanan dia. Maknanya, selagi dikira dia hidupan laut, sama ada dia boleh hidup sepanjang hidup dia dalam laut, dalam air, ataupun dia sebahagian daripadanya hidup dalam air, sebahagian lagi dia hidup di atas darat. Tapi hidup ataupun suasana kehidupan utama dia adalah air. Tanpa air dia tak boleh hidup. Macam buaya. Buaya ni dia hidup dua alam. Satu alam maya, dalam sungai ataupun dalam laut. Ada buaya laut, buaya air masin, ada buaya air tawar.
Kedua-dua jenis buaya ni, dia boleh hidup dalam air dan dia boleh hidup di atas daratan. Tapi kehidupan dia, kehidupan utama dia ialah air. Air. Ha, maknanya tanpa air dia tak boleh hidup. Dia kena ada air. Dia tak boleh hidup di atas darat sepenuhnya. Akih yang semacam ni dia kira hidupan laut. Hidupan laut. Sebab tu dalam mazhab Maliki, Imam Malik berpendapat hadis ini pada asalnya ada sebab kenapa Nabi bersabda sedemikian. Abu Waqid ada menceritakan tentang sabda Nabi yang mengatakan mana-mana bahagian daripada binatang yang terputus ataupun yang dipotong, maka bahagian yang berkenaan dikira sebahagian daripada bangkai. Ini merujuk kepada amalan ahli Madinah setibanya Nabi daripada Mekah berhijrah ke Madinah. Nabi mendapati orang-orang Madinah ataupun sebahagian daripada orang-orang Madinah ni, mereka kalau nak makan goh ataupun Melayu kata apa, yang di atas belakang lembu yang daging naik seketul itu, goh ke apa nama, lebih kurang gitulah. Bahagian yang berkenaan menjadi kegemaran masyarakat di Madinah sebelum kehadiran Nabi SAW ke Madinah. Jadi mereka sering bertindak ganas, memotong bahagian daging di bahagian belakang lembu ataupun unta untuk dimakan sebelum ibunya disembelih. Begitu juga dengan ketulan lemak yang diekok kambing kibas. Mereka sering juga bertindak ganas memotong bahagian yang berkenaan untuk dimakan sebelum ibunya disembelih. Ha, ini menjadi jadi disebabkan oleh budaya yang sedemikian, maka Nabi bersabda dengan hadis ini tadi, mana-mana bahagian daripada anggota binatang yang terpotong ataupun yang dipotong sebelum ibunya disembelih, maka bahagian yang berkenaan, dikira sebahagian daripada bangkai. Jadi tak boleh dimakan. Mulai daripada itulah masyarakat Islam tidak lagi bertindak liar memotong mana-mana bahagian daripada tubuh badan binatang untuk dimakan sebelum disembelih ibunya. Daripada hadis ini juga kita dapat kesimpulan hukum bahawa kita tidak dibenarkan sewenang-wenangnya untuk mencedera ataupun menyebabkan terputusnya mana-mana bahagian daripada tubuh badan binatang yang boleh dimakan jika disembelih ataupun yang tidak boleh dimakan walaupun disembelih.
kita tidak boleh bertindak sewenang-wenangnya untuk mencedera, untuk menyebabkan terputus mana-mana bahagian daripada anggota binatang itu tadi. Nak kerak telinga kucing, tak boleh. Walaupun kucing tadi disembelih, tak boleh dimakan. Nak kerak telinga lembu, walaupun lembu tadi masih hidup, tak boleh. Sekalipun tidak bertujuan untuk dimakan. Kecualilah bila ada sebab-sebab yang boleh mendatangkan kebaikan kepada binatang yang berkenaan, ataupun sebab-sebab yang boleh mendatangkan kebaikan kepada pemilik binatang yang berkenaan. Kita buang telur kambing, kita buang telur kambing dengan tujuan untuk mendapatkan hasil daging yang lebih banyak, yang lebih baik untuk dimakan oleh pemilik, dan kambing itu tadi menjadi sehat, tidak menyebabkan dia tersakit ataupun tercedera disebabkan oleh tindakan kasih buang telur kambing, buang telur lembu. Wallahu a'lam, di tempat kita kambing biasalah dikasih. Tapi akhir-akhir ni orang kasih kucing. Apa tujuan? Supaya dia tak kencing merata. Sebab kucing ni bila dia mengawan ataupun dia dah besar, dah dewasa, kucing jantan khususnya, dia boleh menyebabkan dia kencing merata tempat supaya dia, yalah, biasalah tabiat kucing ni. Jadi kita kasih dia dengan tujuan supaya dia tak galak sangat. Wallahu a'lam, itu tidak boleh menjadi alasan. Begitu juga kalau kucing betina dikasih, dipotong urat saluran benih dia supaya dia tidak mengandung, tidak beranak banyak, membiak, kita tak larat nak bela, tak larat nak jaga dia. Tak boleh jadi alasan. Ini semata-mata kerana kepuasan, nakkan kepuasan si pemilik kucing-kucing yang berkenaan. Wallahu a'lam, ini satu tindakan yang zalim terhadap binatang-binatang yang berkenaan. Adapun tujuan untuk mendapatkan kesihatan yang lebih terpelihara, katakanlah binatang tadi dicangkiti dengan penyakit yang berjangkit, bahagian anggota yang berkenaan yang telah dijangkiti oleh penyakit yang berbahaya ini tadi, perlu dipotong ataupun dipotong bahagian yang berkenaan supaya penyakit tadi tidak merebak berjangkit kepada binatang-binatang yang lain. Wallahu a'lam, kalau alasannya begitu, ulama-ulama kita kata itu alasan yang boleh diterima. Mungkin boleh diterima. Tapi kalau nak bertindak sewenang-wenangnya sebagai tanda, di zaman Nabi pernah unta-unta ataupun pengembala-pengembala unta menggunakan besi panas, dia panggil wasam, digunakan untuk dibakar, dikenakan di mana-mana bahagian, di telinga ke, di kepala dia ke, ataupun di mana-mana bahagian daripada tubuh badan unta tu tadi, sebagai tanda milik sifulan-sifulan. Mungkin cap nombor ataupun apa-apa lambang-lambang tertentu bagi tujuan untuk mengenal pasti hak milik dia, hak milik pemilik yang berkenaan. Di zaman Nabi pernah berlaku dan Nabi tidak membantah. Bermakna kalau tujuannya begitu untuk memelihara, mengawal selia binatang-binatang yang berkenaan daripada bercampur aduk dengan binatang-binatang yang lain, kerana merujuk kepada kisah di dalam Al-Quran
perbalahan, pergaduhan di antara pengembala-pengembala binatang ni tadi, satu pemilik tadi memiliki 99 ekor, manakala satu lagi pemilik dia hanya memiliki satu ekor binatang saja, tiba-tiba bercampur aduk antara binatang-binatang yang berkenaan, menyebabkan yang pemilik 99 dia tidak dapat mengenal pasti binatang milik dia berbanding dengan pemilik yang satu lagi walaupun satu ekor, tetapi dia tidak dapat mengenal pasti. Wallahu a'lam, kesnya sehingga berlarutan ke masa-masa yang panjang untuk menyelesaikan masalah yang berkenaan. Jadi di zaman Nabi, al-wasam dibenarkan dengan tujuan untuk mengawal selia hak milik pemilik-pemilik yang berkenaan. Kita nak bubuh kad, nak tebuk telinga, pasang kad tanda kata hak milik kita. Wallahualam, kalau itu tujuannya dan kecederaannya tidak seberapa, wallahualam, mungkin diharuskan, dibolehkan. Cuma janganlah sampai binatang tadi tercedera yang boleh menyakitkan binatang tu tadi secara berpanjangan, tidak dibenarkan. Tapi kalau sekejap saja, katakanlah nak tebuk telinga dia ataupun gantung apa-apa di tengkuk dia untuk mengawal selia daripada bercampur aduk di antara binatang hak milik kita dengan hak milik orang lain dengan tanda-tanda yang berbeza, wallahu alam, sekadar itu dibenarkan. Itu di antara beberapa perkara yang dapat difahami daripada hadis yang telah kita bacakan tadi, dan kita teruskan dengan hadis yang berikutnya, hadis Huzaifah ibn al-Yaman. Hadis yang pertama dalam bab al-aniyah, bab baru, bab berkaitan dengan bekasan. Aniyah ni bekasan, bekas-bekas yang boleh diisi dengan air, dengan bahan makanan, bahan-bahan minuman atau apa saja yang dimiliki oleh seseorang. Hadis yang pertama dalam bab ini diriwayatkan daripada Huzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal-fiddati ولا تأكلوا في صحافهما فإنها لهم في الدنيا ولكم في الآخرة. حديث متفق عليه. Huzaifah ibn al-Yaman ini antara sahabat Nabi yang sangat terkenal di zaman Nabi dengan panggilan sirru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya dia seorang yang telah diberi mandat oleh Nabi untuk menyimpan rahsia, untuk menyimpan rahsia tertentu yang Nabi hanya bagi kepada mereka-mereka yang tertentu sahaja, termasuklah Huzaifah ibn al-Yaman. Huzaifah ibn al-Yaman ni bukan orang Yaman, dia orang Mekah. Dia dilahirkan di Mekah tapi dia tinggal di Madinah. Disebabkan oleh keluarga dia ada sikit perbalahan dengan keluarga yang lain di Mekah, sehingga sering menuntut hak di antara kedua belah pihak yang bergaduh dari masa ke semasa, dan ini menyebabkan keluarga Huzaifah ibn al-Yaman berpindah, berhijrah daripada Mekah ke Madinah dan menetap di sana.
Sehingga pada ketika-ketika tertentu Huzaifah ni tanya Nabi, adakah dia ni dari kalangan Ansar maupun dari kalangan Muhajirin? Nabi jawab, Huzaifah dari kalangan kedua-dua kumpulan. Dari kalangan Ansar kerana dia duduk di Madinah tu lama dan telah terus menetap di sana. Dari kalangan Muhajirin kerana dia berasal daripada Mekah. Dia dilahirkan di Mekah. Jadi dia mendapat kelebihan dua kumpulan Muhajirin dan Ansar. Huzaifah ibn al-Yaman ni, dia pernah sebut setelah Nabi wafat, orang tanya dia, kenapa dia ni sering meriwayatkan hadis-hadis berkaitan dengan bala bencana, berkaitan dengan janji-janji balasan buruk di akhirat kelak kepada mereka-mereka yang melanggar titah perintah Allah semasa hayat di dunia, di akhirat kelak dijanjikan dengan balasan buruk. Huzaifah ni, dia sering meriwayatkan hadis-hadis daripada Nabi tentang hal-hal yang berkenaan. Kalau orang lain rajin bertanya Nabi tentang syurga, dia suka nak tanya Nabi tentang neraka. Orang lain suka tanya Nabi tentang hal-hal yang boleh mendatangkan kebaikan, dia sering bertanya kepada Nabi tentang hal-hal yang jika kita tersilap boleh menimpa kita perkara-perkara yang buruk sama ada di dunia maupun di akhirat kelak. Ini tabiat Huzaifah ibn al-Yaman. Dialah antara sahabat Nabi yang meriwayatkan hadis mengenai fitnah, api fitnah yang mungkin menimpa kita umat Islam sejak Umar ibn al-Khattab dibunuh oleh pembunuh Umar sehingga Umar meninggal dunia. Dikatakan pintu fitnah, pintu api fitnah tadi sudah mula terbuka seluas-luasnya dan dia akan terus menerus menyala api fitnah ni hingga hari kiamat, tak pernah padam api fitnah di kalangan kita umat Islam. Sejak Umar dibunuh, pintu api fitnah ni terbuka dan tidak akan tertutup sehingga ke hari kiamat. Cuma api fitnah ni kadang-kadang dia membesar, kadang-kadang dia reda, dia mengecil. Itu saja. Tetapi api fitnah tetap menyala dari seluruh pelosok dunia Islam, dari masa ke semasa dia membesar, dari masa ke semasa dia mengecil. Padam takkan padam sama sekali sehinggalah ke hari kiamat. Ini Huzaifah ibn al-Yaman lah antara perawi yang meriwayatkan kepada kita tentang kisah yang berkenaan. Begitu juga sewaktu peperangan Khandaq. Peperangan Khandaq ni tak berlaku, tetapi dia hanya berlaku dalam bentuk perang saraf di antara umat Islam dengan Nabi Muhammad di satu pihak dan musuh-musuh Islam dari kalangan kufar di sekeliling Madinah, Yahudi, Nasara dan juga kufar Mekah yang telah bergabung bersama dengan Yahudi dan Nasara di Madinah untuk menyerang Islam dan umat Islam di Madinah. Sehingga menyebabkan Nabi dan umat Islam diancam pupus jika mereka tewas daripada serangan barisan daripada Mekah dan juga barisan orang kafir daripada Mekah dan juga Yahudi Nasara di Madinah. Kalau kita pergi ke Madinah, di kawasan Masjid Tujuh, di sebelah belakang Masjid Tujuh ada bukit. Bukit yang berkenaan dikenali sebagai Jabal Salak. Di sanalah tempat di mana Nabi dan umat Islam berkubu daripada ancaman perang ataupun ancaman serangan besar-besaran daripada
barisan yang terdiri daripada kufar Quraisy Mekah, Yahudi dan Nasara daripada Madinah. Sehingga sehingga perempuan-perempuan, para isteri, para sahabat Nabi di Madinah, anak-anak kecil dan seluruh penduduk Madinah, umat Islam di Madinah berkumpul menyelamatkan diri mereka di belakang Jabal Salak sebagai kubu terakhir daripada serangan yang diancam oleh tentera bersekutu daripada Mekah maupun Yahudi, Nasara, Madinah. Tapi dengan kehendak Allah, peperangan ini tidak berlaku secara langsung. Dia berlaku secara tidak langsung, perang saraf, ancaman daripada kedua-dua belah pihak. Dan Huzaifah bin al-Yaman ni jadi duta Nabi yang diutus bagi menjejaki strategi musuh yang berada di sebelah hadapan, belah garisan hadapan yang senantiasa mengancam untuk menyerang umat Islam. Huzaifah berselinap masuk ke dalam tentera musuh sehingga Nabi memberi tugas yang berat ni kepada Huzaifah. Huzaifah kata dia yakin dengan apa yang Nabi sebut kepada dia, kamu pergi dapatkan berita dan kamu balik maklumkan kepada kami. Maknanya Huzaifah yakin yang dia pergi takkan dibunuh, dia akan terselamat sehingga dia pulang semula bertemu Nabi. Dia pergi, dia berlakon sebagai sebahagian daripada musuh. Ini antara taktik peperangan di zaman dulu maupun di zaman sekarang ini, begitulah antara taktik peperangan yang sering juga digunakan dari masa ke semasa oleh pihak yang bertelaga. Huzaifah digunakan sebagai penyelinap ataupun perisik daripada pihak Nabi dan umat Islam untuk menyelinap masuk ke dalam barisan tentera musuh. Huzaifah kata dia pergi, dia masuk. Bila dia sampai ke kawasan yang berkenaan, dia terus pegang tangan orang yang di sebelah kiri dan juga di sebelah kanan dia sebagai menandakan kesetiaan di antara barisan yang ada, sehingga pihak musuh tidak menyangka yang dia adalah musuh mereka. Dan dia telah berjaya mendapatkan maklumat daripada pihak musuh yang telah mengatur strategi untuk menyerang umat Islam pada ketika itu, dan mereka telah gagal ditimpa dengan ribut angin sejuk sehingga menyebabkan kemah-kemah mereka tumbang dan juga alat kelengkapan mereka telah tergendala. Dan mereka telah membuat keputusan secara rahsia bahawa mereka tidak akan lagi mampu menyerang umat Islam kerana disebabkan alat kelengkapan senjata mereka telah musnah sebahagian daripadanya dan menyebabkan mereka tidak lagi berkemampuan untuk menyerang. Dan bila Huzaifah dapat maklumat tu, dia pun beransur-ansur bergerak untuk balik semula bertemu Nabi yang berkubu di sebelah Jabal Salam. Nabi diberitahu oleh Huzaifah yang kita akan terselamat, tak lagi kita diancam oleh musuh kerana musuh ditimpa bala ribut angin sejuk di Madinah. Angin sejuk di Madinah ni bahaya, bukan kata di masa dulu, masa sekarang pun kalau kita pergi umrah ke, kita pergi haji ke, cuaca Madinah dia agak lain, cuaca kering. Kalau sejuk, sejuk sampai ke tulang. Sebab tu kalau kita baru-baru sampai di Madinah, kita jangan mandi. Jangan kalut nak mandi, jangan gopoh nak mandi. Kalau kita mandi, kita jangan gopoh nak keluar. Kita biar badan kita rehat dalam masa sekurang-kurangnya setengah jam ataupun satu jam. Kita pakai pakaian yang lengkap, baru kita boleh keluar terdedah kepada angin luar, cuaca luar. Sebab di sana dia boleh, angin sejuk boleh masuk, menyerap masuk sehingga ke tulang kita.
boleh menyebabkan kita mudah demam, mudah ditimpa penyakit dan sebagainya. Lagi pula pun musim sejuk banyak penyakit. Musim sejuk sana banyak penyakit. Biasanya kita musim panas kurang penyakit. Kita minum banyak. Musim sejuk banyak penyakit, macam-macam jenis penyakit boleh menimpa. Jadi kita kena lebih berhati-hati dengan perubahan cuaca dari masa ke semasa di Madinah, bukan saja di zaman-zaman dulu, bahkan juga di zaman-zaman mutaakhir, di zaman kita sekarang ni pun hampir sama. Balik kita kepada Huzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu anhu meriwayat. Okey. Kita sambung sekali lagi kuliah kita. Hadis riwayat Huzaifah ibn al-Yaman bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tashrabu fi aniyati adh-dhahab wal fiddah." Jangan kamu minum pada bekasan yang diperbuat daripada emas dan juga perak.
wala ta'kulu fi sihafihima, dan jangan kamu makan pada pinggan-pinggan yang diperbuat daripada emas maupun perak. Fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Kerana sesungguhnya bagi mereka orang-orang kafir di dunia dan bagi kamu orang-orang Islam di akhirat kelak. Maknanya hadis ini melarang, menegah kita menggunakan bekasan gelas untuk minum, cawan untuk minum yang diperbuat daripada emas, dan juga gelas atau cawan yang diperbuat daripada perak. Wala ta'kulu fi sihafihima, dan jangan kamu makan dalam pinggan yang diperbuat daripada emas dan juga perak. Kerana larangan atau tegahan ini disebabkan oleh itu untuk orang-orang bukan Islam, orang kafir semasa hidup mereka di dunia. Tapi untuk kita orang Islam setelah kita dibangkitkan semula di akhirat kelak. Jadi hadis ini menerangkan hukum yang mesti dipatuhi oleh kita umat Islam. Hukumnya dilarang menggunakan gelas, cawan yang diperbuat daripada emas ataupun perak. Dan ini ditujukan kepada kaum lelaki maupun kaum wanita. Kaum lelaki maupun kaum wanita. Illah, sebab yang mengikat hukum larangan ini kerana habuan kita disimpan di akhirat kelak. Manakala emas dan perak di dunia ini, ini habuan orang-orang bukan Islam. Jadi hadis ini disertakan dengan illah yang mengikat hukum. Selama mana tidak ada illah, maka selama itulah tidak ada hukum yang melarang. Selama mana illah masih wujud, emas dan perak, maka selama itulah hukum dilarang berkuat kuasa. Banyak cara banyak, sikit cara sikit. Katakanlah cawan tu tadi tidak solid 100% daripada emas, tapi dia disadur dengan emas, walaupun sedikit, dilarang. Dilarang. Apatah lagi kalaulah 100% daripada emas, daripada perak. Wallahu a'lam. Anda tak pernah tengok seumur hidup anda, kecuali setelah satu masa kami diterima sebagai tetamu diraja di Mekah, di Riyadh. Itulah seumur hidup boleh masuk ke kawasan istana. Peralatan dalaman di bilik-bilik dalam istana tempat kami singgah, tempat kami ditempatkan, warnanya macam warna emas, tapi kita tak tahu emas ke bukan emas. Cawan-cawan dia, pinggan mangkuk dia warna emas. Telefon, ganggang telefon warna emas. Bilik air, mangkuk jamban warna emas. Itulah sekali seumur hidup Tuhan bagi peluang kita boleh tengok, boleh guna. Anda tak sangkalah itu emas, tapi warna tu warna emas. Barangkali kilauan emas ni boleh membangkitkan rasa sombong, rasa bongkok, rasa lebih daripada orang lain. Macam-macam cerita. Kita tak boleh nak bayang sebab kita tak pernah kaya macam sekaya apa peralatan pun daripada emas, daripada perak dan sebagainya. Tetapi dengan warna dan color pun sudah cukup membangkitkan rasa lain macam. Lain macam. Pinggan-pinggan peralatan yang digunakan semuanya berkala emas. Boleh jadi bukan emas ataupun disadur dengan emas ke, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Itu makna benda ni tak mustahil boleh berlaku kepada sesiapa sahaja yang Tuhan bagi kat dia harta yang berlebihan. Dia boleh jadi apapun dalam
alat-alat kelengkapan dalaman rumah, di luar rumah dan sebagainya daripada emas. Dulu pernah orang duk cerita, wallahualam betul ke tidak, Syah Iran masa dia lari keluar daripada Iran bila tentera Khomeini bangkit di Iran, halau Syah Iran keluar daripada Iran secara terpaksa. Kapal terbang yang digunakan oleh Syah Iran untuk terbang ke sana ke sini, hiasan dalaman dia daripada emas dan perak. Wallahualam betul ke tidak. Kapal terbang yang terakhir dia bawa dia keluar daripada Iran pergi ke Mesir. Dan dia menetap di Mesir sehingga mati di Mesir. Tak tahulah, manusia ni kalau dah kaya sangat boleh jadi macam-macam. Jadi antara apa yang kita dapat pengajaran daripada hadis ni, walau kita kaya macam mana sekalipun, kita dilarang menggunakan bahan alat kelengkapan daripada pinggan mangkuk, cawan dan sebagainya daripada emas, yang diperbuat daripada emas maupun daripada perak. Ini merangkumi lelaki dan juga wanita. Kaum wanita dibenarkan menggunakan emas sebagai bahan barangan hiasan diri mereka, boleh digunakan. Sebaliknya kita kaum lelaki, kita tidak dibenarkan menggunakan emas sebagai barang perhiasan diri. Sebaliknya kita hanya dibenarkan daripada perak sahaja. Yang dicampur di antara perak dengan emas, wallahualam kita guna istilah suasa. Ini pun kalau ada emas dilarang, walaupun sedikit. Setengah orang dia kata kalau dah campuran tu berlaku, tak lagi dinamakan emas maupun perak, dia ada nama lain, suasa. Dah, dia campuran. Kalau sedikit sekalipun campuran tu daripada emas, tak boleh, tak boleh. Baik, illah ataupun sebab yang mengikat hukum di sini kerana emas dan perak ni adalah untuk kita di akhirat, bukannya untuk kita di dunia. Jadi kita tidak boleh jadi alasan. Kalau ada orang buat alasan kata dia pakai emas pun tak apa, tak jadi sombong, dia boleh kontrol perasaan dia, dia boleh kawal diri dia, tak jadi rasa lebih hebat daripada orang lain dengan sebab dia gunakan emas sebagai alat kelengkapan rumah tangga dia dan sebagainya. Dah, tak boleh, tak boleh. Kerana Nabi dah sebut illah, sebab yang mengikat hukum emas dan perak untuk kita di akhirat, bukannya untuk kita di dunia. Jadi tidak ada sebab lain yang boleh dibuat alasan untuk menggunakan emas dan perak sebagai bahan perhiasan dalaman rumah kita. Larangan yang disebut di dalam hadis tadi, la tashrabu, la nahiyah. La tu dalam ilmu nahwu disebut sebagai nahiyah, la nahi. Dilarang. Kena, apa bukti yang kita kata la tu la nahi? Buktinya ialah tashrabu, la tashrabu. Perkataan tashrabu dihazafkan nun. Asal perkataan tashrabu la tashrabuna. Tashrabuna bila masuk la nahi, la nahi dia kena hazaf nun. Jadi la nahi menjazamkan fi'il mudhari' dengan menghazafkan nun di akhir perkataan tashrabuna. Begitu juga wala ta'kulu. Wala ta'kulu asalnya ta'kuluna, bila masuk la dia menghazafkan nun di akhir ta'kuluna.
Dan dengan yang demikian, ulama-ulama kita dari kalangan ulama usul fiqah membuat kesimpulan hukum yang boleh kita dapati daripada sini, haram sama sekali menggunakan emas dan perak bagi tujuan alat kelengkapan dalaman rumah kita. Khitab syarak, cakap-cakap syarak daripada Quran maupun hadis Nabi yang ditujukan kepada kaum lelaki secara automatik termasuk kaum wanita. Wanita tidak terkecuali. Manakala khitab syarak yang ditujukan kepada kaum wanita, ini hanya untuk wanita sahaja, bukan, tidak termasuk kaum lelaki. Jadi taklif syarak yang ditujukan kepada kaum lelaki untuk lelaki dan wanita, manakala taklif syarak yang ditujukan kepada kaum wanita hanya membabitkan kaum wanita sahaja, tidak termasuk kaum lelaki. Dikatakan Huzaifah ibn al-Yaman mencerita, meriwayatkan hadis ni setelah dia dihidang makanan dan juga minuman dengan menggunakan bekasan yang diperbuat daripada emas dan perak. Dengan yang demikian, Huzaifah enggan minum minuman yang diisi di dalam bekasan daripada emas, yang dibuat daripada emas dan juga perak. Dan dia enggan makan daripada makanan yang terisi dalam pinggan-pinggan yang dibuat daripada emas maupun perak. Dengan sebab itulah alasan yang diberikan oleh Huzaifah ialah di mana bersandarkan kepada hadis Nabi yang dia sendiri dengar daripada mulut Nabi sendiri bersabda dengan hadis yang kita baca tadi, la tashrabu fi aniyati zahab wal fidda wa la ta'kulu fi sihafihima. Daripada situlah umat Islam yang lain dapat mendengar dan meriwayatkan hadis daripada Huzaifah, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan seterusnya disebar luas ke seluruh pelosok dunia Islam sehinggalah kepada kita di hari ini. Mudah-mudahan daripada beberapa hadis yang kita sebut dalam kuliah kita pada malam ini akan dapat memberi sedikit sebanyak ilmu pengetahuan kepada kita, dan dengan ilmu yang kita dapat, mudah-mudahan Allah bagi kekuatan supaya dapat kita beramal dengan ilmu yang berkenaan. Hanya sekadar itu saja kuliah kita pada malam ini. Bersambung lagi pada kali yang lain. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada soalan-soalan bukan? Nak bersenang sesikit lagi sebelum kita berhenti semayang. Sekali lagi. Oh. Binatang-binatang yang sudah mati, daripada jenis binatang yang kalau disembelih boleh dimakan, boleh dimakan daging dia. Yang tidak disembelih dikira najis. Yang disembelih boleh digunakan, dikira tidak najis. Katakanlah belulang, kulit-kulit binatang yang sudah diproses, dijadikan beg, dijadikan tali pinggang, dompet dan sebagainya, boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Tapi kalau yang tidak disembelih, walaupun binatang tu kalau disembelih boleh dimakan, dia perlu disamak terlebih dahulu. Dan samak ni tak semestinya menggunakan tanah.
dia boleh gunakan apa je bahan yang boleh mematikan kulit tu tadi daripada terkesan dengan bau dan rosak, maka sudah memadai. Sudah memadai. Adapun daripada binatang-binatang yang dikategorikan sebagai belalang dengan spesies-spesies yang berkaitan dengan belalang, walaupun dia mati, masih dikira tidak najis. Boleh kita bawa dalam semayang, dalam apa pun. Boleh, tak ada masalah. Sekalipun binatang-binatang tu tadi mungkin sekali-sekala boleh mengancam keselamatan kita. Kalajengking. Kalajengking ni kita nak kata spesies apa? Dia nak kata belalang, bukan belalang. Tapi seakan-akan spesies belalang. Berdasarkan kepada dia tidak punya aliran darah yang mengalir dalam tubuh badan dia. Jadi dia boleh disamakan hukumnya dengan belalang. Sebab tu sesengah tempat orang makan cengkrik, orang makan apa? Lipas, labah lutung, kala jengking, dia pun makan. Setelah diproses, dibersihkan dan dia apa? Dia pun makan. Boleh, tak ada masalah. Boleh. Jenis-jenis binatang yang semacam tu jika dimatikan dan diawet, boleh, tak ada masalah. Masuk dalam kaca, dijadikan kekunci dan hiasan-hiasan dalaman rumah. Wallahualam, tak ada masalah. Tak ada masalah. Ataupun tulang, tulang-tulang binatang. Tulang-tulang binatang yang jika disembelih boleh dimakan. Binatang tadi disembelih, tulangnya masih dikira suci. Hinggakan ulama-ulama kita ada membahas tentang keseluruhan anggota. Tak kira anggota kekal, anggota tak kekal, anggota cecair, anggota tak cecair, daripada binatang sembelihan setelah disembelih halal. Termasuk tai dia. Tai binatang yang sudah disembelih, dia masih ada dalam tubuh badan dia. Darah-darah yang masih ada dalam tubuh badan binatang yang disembelih tadi sudah dimaafkan. Sudah dimaafkan. Boleh dimakan. Kita tak lalu makan tu cerita lain. Dan secara spesifik, secara khususnya, darah yang beku, darah beku yang terdapat dalam tubuh binatang tadi seperti hati dan limpa, boleh dimakan. Sekalipun hati tadi, hati binatang tadi, bila kita potong, dia akan mengalir darah. Dia akan mengalir darah. Darah yang mengalir dalam hati tadi setelah ibunya disembelih, dimaafkan. Katalah kita nak masak seketul hati itu tadi tanpa dipotong dia apa. Sudah tentulah dalam hati yang belum dipotong tadi ada darah. Bila-bila masa pun kita potong, dia akan berdarah. Dia akan ada darah. Darah tu sudah dimaafkan. Tak ada masalah. Perut-perut binatang yang disembelih tadi, yang masih ada saki-baki tai dia yang belum selesai diproses, belum terkeluar lagi, boleh-boleh, tak ada masalah. Siapa lalu makan-makan, siapa tak lalu makan, dia punya hal. Kulit-kulit binatang boleh dimakan, tak ada masalah. Siapa lalu makan-makan, tak lalu makan, dia punya hal. Tak ada masalah. Tulang-tulang binatang tadi boleh dimakan. Kalau kita ada ilmu bagaimana nak proses, kita buat kicap, buat apa, gunakan tulang-tulang binatang sembelih, yang disembelih ibu dia tadi untuk menjadi bahan awet dan sebagainya, itu terpulang. Boleh, tak ada masalah. Ataupun nak digunakan sebagai hiasan, boleh. Tapi kalau binatang tu tadi daripada jenis binatang yang jika disembelih sekalipun tak boleh dimakan, tak boleh. Kecuali samak.
Setelah disamak boleh diguna, bukan untuk dimakan, untuk diguna saja. Macam orang duk guna tanduk-tanduk rusa sebagai kononnya ubat untuk tujuan perubatan. Wallahu a'lam, tak ada masalah. Ya. Ada, tak boleh. Itu daman masfuh dia panggil. Daman masfuh tak boleh, tak boleh dimakan. Bukan kerana penyakit, tetapi ini hukum daripada Tuhan. Tak boleh. Setelah kita sembelih, darah tu keluar sebanyak yang dia keluar, saki-baki yang masih ada dalam tubuh badan binatang setelah disembelih tadi, dimaafkan. Dimaafkan. Kita tak lalu makan tu cerita lain. Dalam daging, kita potong daging, ada darah dalam tu. Tapi darah tu dikira sedikit dan dimaafkan. Tak ada masalah. Dia darah ni ada kandungan protein tinggi. Kita diuji oleh hukum Tuhan, dilarang minum darah cayang. Tak boleh, tak boleh. Boleh tu. Ya. Ada lagi? Tak ada apa dah. Kita tangguh dulu. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.